dalam kehidupan ini, kita harus mampu untuk melalui liku-liku ini. Sebab itu sungai sudah menyediakan satu bentuk liku-liku yang akhirnya mungkin membentuk tasik ladam, mungkin membentuk pulau, mungkin membentuk daratan-daratan kecil, mungkin berbagai kemungkinan. Sebab itu sekali lagi, jangan takut melalui liku-liku hidup. Namun tidak boleh berputus asa dan tidak boleh berhenti untuk mengungkapkan ihdinas siratal mustaqim. Kerana kita mahu jalan kita yang banyak liku-liku ini tetap berjalan dengan bimbingan Allah, tetap berjalan dengan melihat hadiah dari Allah, tetap menyedari setiap langkah bumi yang kita pijak ini adalah bumi Allah, dan bumi itu hidup. Bumi menjadi saksi. Kaki kamu langkah ke mana? Pokok menjadi saksi. Kamu lalui lintasan-lintasan mana? Cuaca menjadi saksi. Bulan menjadi saksi. Matahari menjadi saksi. Angin yang lalu juga menjadi saksi. Ke mana kita pergi, di mana kita berada, apa yang kita buat. Bukan sekadar ada rakib dan atib, bukan sekadar ada malaikat yang diutus Allah dari langit, tetapi seluruh alam ini sebenarnya adalah saksi unggul kita. Umi teringat semasa mengikut Ibu Umi kuliah masa kecil-kecil, pergi masjid, pergi surau. Sepanjang yang Umi ikut mak Umi pergi surau, mengaji, kata orang Perak mengaji. Kalau orang Perak mengaji maknanya ada kuliah agama. Okey. Yang belajar hanyalah sifat 20. Bertahun-tahun lah Mi kasi ikut tu dah letih dah. Sampai dah jam berapa, dah jam 3, dah jam 4 ikut mak pergi surau. Bila belajar sifat 20, apa buktinya ada Allah? Apa bukti sifat-sifat Allah? Sekalian alam ini. Apa bukti wujud Allah? Sekalian alam ini. Apa bati baqa? Apa arti ya Allah wujud kidam baqa muhalafatul lil hawadis? Ini semua buktinya apa? Sekalian alam ini. Apa dalilnya? Sekalian alam ini. Sampai Mi kata, tak ada dalil lain ke? Tak ada contoh lain ke? Mak Mi pung katanya. Kamu jangan mandai-mandai, dengar je cakap Tok Guru. Kata mak saya. Akhirnya diam je lah. Rupanya sekalian alam ini adalah bukan saja bukti kehadiran Allah, tapi bukti apa yang kita buat. Sekalian alam ini, isi dan apa yang ada di alam ini akan terus menjadi saksi untuk apa yang kita lakukan. Bukan sekadar malaikat yang jadi saksi. Bumi akan bercakap, aku yang menampung kakinya. Okay? Aku yang menampung kakinya. Jangan main-main. Jadi sekali lagi mari kita melihat siapa kita sebenarnya. Hamba Allah ke nak lawan Allah? Cinta Allah ke tak suka Allah? Pun banyak sangat peraturan. Islam ni payahlah, dosa sana, dosa sini. Jangan main-main. Siapa kata Islam tak sempurna, dia patut dimatikan cepat oleh Allah. Allah benci dengan orang yang tidak menerima apa yang sudah Allah takdirkan, apa yang sudah Allah nobatkan, syariatnya, akidahnya, nabi-nabinya. Sebab itu kekuatan yang nak dibangun ialah macam mana kita menjalani, macam mana kita menghadapi orang-orang yang memusuhi kita. Dr. Aidit memberikan sedikit panduan atau kisah-kisah, kes-kes. Dia tidak menguraikan dalam bentuk fakta-fakta lain, tapi dia menguraikan fakta kes. Kerana fakta kes adalah fakta yang tidak boleh diragukan. Maka kita akan membaca beberapa fakta kes yang membuktikan bahawa orang kita jangan bersedih, jangan susah hati, jangan ragu-ragu, jangan bimbang, jangan sakit perut, jangan muka panjang, hanya disebabkan oleh apa? Kita dimusuhi, kita ni tak dibuat tak berkenan dia orang, kita ni mungkin dikesampingkan orang, atau kita ni tidak dianggap baik oleh orang. Apa sahajalah. Mari kita lihat apa agaknya kes-kes yang dipaparkan oleh Dr. Aidit untuk kita jadikan sebahagian dari pegangan, sebahagian dari kepahaman, sebahagian dari peringatan supaya kita mampu merawat hati-hati ini, merawat jiwa ini, merawat perasaan ini
untuk tidak berduka apabila kita dimusuhi, ataupun apabila kita tidak diterima, ataupun apabila kita diketepikan. Ya Allah, orang yang ketepikan bukannya Allah, dimusuhi orang bukan dimusuhi Allah. Yang kita takut Allah ketepikan kita, Allah tak nak tengok kita. Yang kita takut Allah musuhi kita. Allah tak musuhi kita, tapi siapa yang memusuhi Allah? Kita yang memusuhi Allah. Oleh itu kita semak, aku ni musuh ke, kekasih ke, umat yang baik ke, yang meragam ke? Okey, mari kita tengok. Okey. Apa yang dinasihatkan oleh Dr. Aidit dalam siri ini ke? Pertama dia pesannya apa? Tinggal dia pesan. Jika anda selalu memberi maaf. Maafkan orang. Orang minta maaf. Oh ya, maaf. Memberi maaf itu sangat mahal. Okay? Memberi maaf dan lapang dada. Jangan beri maaf tapi rungut-rungut. Aku cakap je maaf tapi sebenarnya tak. Jangan. Dia mesti memberi maaf. Lepas beri maaf, lapang dada. Apa tanda lapang dada? Kita tak musuh dia lagi. Kita tak berkawan dengan dia lagi. Kita tak dekat dengan dia lagi. Kita tak dia kawan dengan kita lagi. Itu tandanya kita kata kita memberi maaf. Tapi kalau kita kata, yelah aku dah maafkan dah. Tapi bila jumpa mukanya moncong juga. Bila jumpa tak nak bercakap. Makan tak nak duduk sebelah. Kereta tak nak naik satu kereta. Itu maknanya maafnya kosong. Maafnya tidak ada makna. Bermakna maafnya itu tidak membuat dia lapang dada. Sebagai orang beriman, sebagai orang mukmin, besar mana pun kesalahan orang, belajarlah untuk memaafkan. Supaya apa? Kalau kamu mudah memaafkan, insya-Allah Allah balas, akan memudahkan urusan taubat kita, akan mudah mendapat ampunan kalau kita berhajat dengan Allah. Ini kekuatan, maknanya berlapang dada. Bila lapang dada, tak sesak dada. Tadi tak adalah kena darah tinggi, tak adalah kena sakit jantung. Okey, sebab itu hari ini berjumpa dengan seorang ayah yang sudah diserang sakit jantung, baru keluar hospital 2 hari. Baru tahu macam mana nafas sudah tidak lagi lancar. Saya tanya dia tadi macam mana tanda-tandanya sehingga dapat rasa sampai dapat dikesan kata dinobatkan ataupun didiagnoskan pula ya, macam main-main tak, didiagnoskan sebagai serangan jantung. Okey, dia sedang bekerja, dia seorang guru. Okey, Mi kongsikan saja, jangan tanya siapa. Okey, hari ni untung sebab Mi dapat habis kaunseling, Mi awal sikit, jadi tak boleh nampak lambat sangat, tak boleh nampak kelang kabut sangat dak gitu. Mudah-mudahan nampak tenteram sikit tak? Okey. Jadi bila Mi tanya macam mana mula-mula rasa orang yang kena serangan jantung ni. Dia rasa mula dadanya berat. Berat gitu. Lepas itu dia susah nafas. Dia susah bernafas. Itu je tanda-tanda besarnya lah. Yang lain tu Mi tak sempat nak nanya sebab dia datang untuk kaunseling bukan nak interview. Lepas tu bila dan kawan dia bawa pergi klinik. Okey. Apa yang dibuat oleh doktor di klinik ialah panggil ambulan. Panggil ambulan. Dengan ambulan. Apa sebab panggil ambulan? Tak boleh naik kereta lagi. Dia datang dengan kereta tapi akhirnya klinik apa kita kata panggil ambulans. Kerana hanya dalam ambulans saja ada bekalan oksigen. Sebab itu akhirnya dia dibawa ke hospital. Menggunakan ambulans, bukan gunakan kereta kita, bukan gunakan kereta yang dia datang, tapi gunakan ambulans kerana kita nakkan bekalan oksigen pada napas-napas yang sesak tadi. Ni yang kata, Alung kenapa tanpa nak naik ambulans? Naik je kereta cepat sikit, ambulans kan lambat macam-macam. Kita ingat, jiran Mi 2-3 orang sakitnya tenat, keretanya banyak, anaknya ramai. Okey, tapi malangnya ada satu kes jiran juga, ada jiran yang dapat ambulans cepat datang, telefon terus datang, maka dia dapat lebih mudah diselamatkan. Tapi ada satu kes yang sangat sampai hari ini sangat menyayat hati. Okey, dia panggil ambulans daripada selepas subuh dalam pukul 6.30 kot. Okey, tapi sampai pukul 8.30 ambulans tak datang lagi. Dia sakit sesak nafas juga. Sesak nafas tapi dia mengandung hampir nak cukup term dah, nak dekat bersalin dah. Okey.
tetap sesak nafas. Akhirnya tunggu-tunggu ambulans, masih tak ada ambulans. Akhirnya dia datang rumah Umi, panggil anak Umi, minta Umi bawa dengan kereta Umi. Artinya sudah menunggu lebih daripada dekat-dekat 2 jam. Dari pukul 6.30, 7.30, 8.30. Okey. Ketika anak-anak Umi masa mengangkatnya ke kereta Umi tadi tu, kita nampak mulutnya dah berbuih-buih. Dan dia tidak bercakap lagi. Okay? Dan sampai saja ke hospital yang paling dekat, hospital swasta, bila masih lagi dalam kereta, disemak, okay, dicek di bahagian emergency itu, dan didapati sudah tidak bernyawa lagi. Akhirnya hospital swasta itu menasihatkan tolong bawa dia ke hospital kerajaan, sebab mereka tidak menerima orang yang sudah meninggal ataupun orang yang sedang nabzak. Okey. Maknanya kita kata dia menghembuskan nafas terakhirnya sama ada dalam ambulans ataupun sebelum masuk ambulans. Tapi maksudnya masa kita angkat tu masih ada sikit-sikit lagi, tapi meninggalnya mungkin dalam kereta atau mungkin dalam proses turun dalam emergency room itu. Sebab lambatnya. Okey. Ada juga satu kes, ini cerita sajalah tentang sebab cerita pasal dah cerita pasal orang sakit. Jiran juga, okey, sakit, kemudian sakitnya bertambah teruk, maka dia dah dari keluar hospital, dah dibawa balik ke hospital ataupun dipanggil ambulans. Datang ambulansnya, tapi sampai ke hospital wardnya penuh, tak ada bilik lagi, tak ada katil lagi. Tak ada katil lagi, maka hospital tolak dia ke hospital swasta yang berdekatan. Minta sebutlah hospitalnya kerana untuk menghormati. Okey. Dari hospital kerajaan ditolak ke hospital swasta. Masuk 1 malam di hospital swasta. Okey. Tetapi kelihatan keadaannya sudah semakin parah. Maka akhirnya hospital swasta tadi keluarkan dia, discharge dia dalam keadaan dia tidak sihat yang sangat serius, hampir-hampir dalam keadaan nazak, dalam proses nazak. Okey, dibawa balik dalam ambulans dan akhirnya meninggal menghembuskan nafasnya dalam ambulans. Sampai ke rumah dia sudah tidak bernafas lagi. Ini pun kejadian. Umi kongsikan saja. Sebab itu kisah ambulans ni pun kadang-kadang kita jangan fasih sangat apa yang ada. Asal ada ambulans, itu kekuatan. Sebab kalau boleh bawa sendiri, bawa secepatnya. Kalau tidak, ambulans kena membantu. Kawan tadi, klien tadi dibantu dengan oksigen masuk ke ward dan akhirnya berjaya diselamatkan. Masa datang tadi dia baru 2 hari discharge. Nak tanya kalau sesak napas. Sebab itu jangan sampai sesak-sesak otak. Jangan sesak-sesak perasaan. Jangan sesak-sesak fikiran. Jangan sesak dengan apa saja kerja yang banyak di luar. Kerana jantung ini adalah hadiah terbesar dari Allah. Dan Allah yang jaga. Kalau kamu jaga diri kamu tapi tak jaga hubungan dengan Allah, kita bimbang talinya boleh putus bila-bila masa. Talinya boleh meragam bila-bila masa. Sebab itu kita kata kalau handphone saja sampai masanya mati begitu saja. Tak payah cakap jatuh ke apa ke dak, dia mati blank terus. Itu tandanya jangka hayat telefon itu sudah sampai. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Maka sekali lagi mari kita tengok tajuk yang tadi. Jangan bersedih jika dimusuhi. Maka kita kata siapa nak dapat lapang dada, siapa nak dapat tenang, siapa nak dapat rasa dekat dengan Allah, maka dia mestilah selalu mudah memberi maaf. Walaupun yang dikata itu menyakitkan hati, yang ditegur tu komennya komen yang menghina, melukakan, maafkanlah dia. Sebab itu kita kata kalau kita diberi perhatian, sama ada diberi perhatian secara positif, syukur, dan diberi perhatian secara negatif pun syukur. Apa sebab syukur? Kerana kita masih diberi perhatian. Jadi orang yang memusuhi kita, orang yang tak suka dengan kita, dan selalu perhati kita, selalu komen kita, selalu bagi kita sakit hati, tandanya apa?
dia masih beri perhatian pada kita. Bahagia tak dapat perhatian daripada orang tak peduli langsung. Sebab itu walaupun anda dimusuhi, tapi anda diberi perhatian. Harusnya bahagia, syukur, alhamdulillah. Maka kita dengan mudah boleh memaafkannya dan kita Allah anugerahkan lapang dada. Okey? Maka apa yang dapat anda akan dapat kemuliaan di dunia dan di akhirat. Ni modal pertama ni. Dapat bahagia atau mulia. Memperoleh kemuliaan di mata manusia dan di mata Allah. Sebab itu siapa saja kata tak cantik dengan kita, tahniah kat dia, terima kasih kat dia. Ya Allah, syukurlah awak komen saya. Kalau tidak, saya perasan Dr. Rubiah tu memang laser. Awak macam mana kan? Artinya jangan marah dia. Jangan marah dia. Dia memberi perhatian pada kita untuk kita menyemak diri. Jangan cepat sangat lupa diri. Jangan sangat macam popular sangat. Macam hebat sangat. Okay? Allah hantar dia untuk tanya kita. Allah hantar dia untuk bagi komen pada kita. Oleh itu, maafkan dia. Itu pesan pertama. Dr. Aidil kata apa? Kalau kamu dimusuhi, pertama apa? Memaafkan. Tapi susah weh. Suami susah nak maafkan isteri. Isteri susah nak maafkan suami. Adik-beradik susah. Abang susah nak memaafkan adik. Adik susah maafkan abang. Ini kerugian paling besar. Kita sedang bunuh diri dah. Kalau orang yang susah memaafkan, I can forget but cannot forgive. Alahai sombongnya. Jangan. Always remember, I must be forgive and forget. Saya akan memaafkan dan melupakan kesalahan dia. Kerana kita tak tahu, entah kita jatuh atas riba dia. Kawan Umi di masjid jatuh atas riba seorang jururawat. Okey, jadi terus dah tindakannya tepat, terus panggil ambulans, terus masuk hospital, terus operation, terus betulkan dan sebagainya. Tapi masa ini sampai hari ini belum lagi recover, belum lagi balik seperti normal contohnya. Okey, ini kekuatan. Kita tak tahu kita jatuh di sebelah siapa, kita jatuh di bahu siapa, kita jatuh di lantai mana. Okey, oleh itu bawalah diri ini sebagai hamba. Okey, maafkan siapa-siapa pun. Maafkan besar mana pun dosanya, besar mana pun kesalahannya. Belajar memaafkan. Kalau nak jadi jemaah Umi, tolong belajar maafkan semua orang. Sebab itu nak tidur Nabi pesan, untuk kamu dapat mati yang tenang, tolong sebelum tidur maafkan semua orang. Dosanya besar ke, rompak kita ke, ambil duit kita ke, tipu kita ke, hianat kita ke, maafkan je dia. Okay, maafkan dia. Okay, Mi kena tipu ada, kena rompak, kena curi ada, kena tipu ada, macam-macam ada. Tapi ujungnya apa? Bahagia. Ya Allah, peringatan-peringatan dari Allah. Itu yang pertama. Maka kalau kita tengok surah Asy-Syura ayat 40. Asy-Syura ayat 40 yang bermaksud barang siapa memaafkan. Okey, ini barang siapa memaafkan dan berbuat baik. Dah maaf, buat baik lagi. Pahalanya atas tanggungan Allah. Tak tahu besar mana pahalanya, kerana Allah saja yang tahu besar mana pahala nak bagi. Pasti tak lain dari syurga, insya-Allah. Pertama, memaafkan. Kedua, apa kata tadi? Buat baik. Jangan dendam. Jangan sakit hati. Jangan simpan. Dulu jangan. Wahai isteri, maafkan suami. Walaupun dulu ada kisah silam yang tidak cantik. Wahai suami, maafkan isteri. Walaupun isteri tengah punya banyak boyfriend masa lalu. Jangan tanya isteri, saya ni boyfriend awak yang keberapa. Tak perlu tanya soalan itu, kerana Allah sudah jodohkan kita sebagai suami isteri. Jangan tanya sejarah-sejarah, apalagi sejarah-sejarah yang melukakan, memilukan dan memalukan. Okay? Wahai suami, isteri jangan tanya, saya ni girlfriend awak yang keberapa. Tak payah. Nanti kita tidak mampu untuk memaafkan dan tak mampu untuk berbuat baik. Okay? Itu yang pertama pesanan kalau orang tak suka. Okey. Kalau pengarang terkenal Shakespeare, ini orang paling sastrawan paling kenal dengan tokoh ini.
berpesan pada kita bahawa dia kata apa? Jangan menyalakan api. Jangan menyalakan api terlalu panas. Jangan buat unggun terlalu besar. Jangan panas sangat. Jangan besar sangat kepada musuhmu. Jangan mengapi-ngapi musuh sangat. Oh, dia tu begitu begini, begitu begini, begitu. Banyak sangat sampai tak nampak baiknya. Mengapi itu artinya bukan into api, bukan hidupkan api. Mengapi-ngapi, kata orang tu begini, kamu ni memang begitu, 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 begitu. Loh, banyaknya. Jangan panas sangat. Okay, jangan banyak sangat. Kerana bila terlalu panas, dia pasti bukan saja membakar musuh kamu, tapi yang kita takut membakar diri sendiri. Agar dia tidak membakar dirimu sendiri. Ini Shakespeare ini. Pesan pada kita. Sejarah sastrawan hebat. Syairnya, puisinya, lagunya, segala bendanya. Cerita yang dikarang jadi 40 lori. Banyak sangat. Siapa nak belajar sastra Inggeris, kalau tak jumpa karya Shakespeare, dia tidak sempurna. Jadi jangan mengapi-ngapi musuh kamu. Jangan sakit hati sangat. Jangan sakit hati benar-benar. Sakit hati betul lah. Tapi jangan marah sampai merah-merah muka, kembang-kembang telinga. Boleh membuat kita sakit-sakit. Mesti dapat serangan sakit jantung. Artinya kalau kita marah sangat, kita sakit hati sangat, sakit jantung kita yang pensan, kita yang jalan. Bukan musuh kita yang jalan. Jadi kalau musuh kita marah kita. Kalau kita pun ada musuh. Marah pada musuh yang kutuk-kutuk kita. Aku tak buat, aku tak gitu, aku tak gini. Engkau ni gini. Tak payah. Jangan kita yang terbakar. Sakit hati doktor. Pandai pada dia buat saya macam tu. Mana boleh biarkan dia. Dia tu mesti diajar. Alamak Tuhan. Akhirnya kita yang collapse, kita yang jatuh, kita yang sakit. Maka ingat pesan Shakespeare. Jangan mengapi-ngapi musuh kamu sangat-sangat. Musuh yang kutuk kamu, yang hina kamu, yang cerca kamu. Sikit-sikit udahlah, terima kasihlah bagi hadiah kat saya. Dah selesai. Okay? Sebab apa yang dia kata pada kita, kalau tak ada pada kita, benda tu balik ke dia. Balik kepada orang yang mengata. Kalau ada orang kata kita menipu, kita tidak menipu, tapi maka penipuan, perangai menipu tu kembali pada orang yang cakap. Apa nak susah hati? Apa yang nak ngamuk-ngamuk, nak membalas? Allah dah janji dah. Okay, Allah dah janji. Kalau kamu busuk, kata orang tu busuk hati, orang tu baik hati, busuk hati tu datang ke kita. Takut tak? Kita kata orang tu, dia tu memang dengki dah. Dia sedikit pun tak dengki. Kita yang kata dia dengki. Bermakna dengki tu datang ke kita balik. Oleh itu kalau marah musuh, jangan marah lampau-lampau. Jangan berlebihan sehingga kita akhirnya jatuh. Okey, itu insiden ataupun kita kata situasi yang kedua atau pesanan yang kedua. Yang ketiga, mari kita tengok. Okey. Pernah ada orang yang berkata kepada Salim Abdullah Ibnu Umar. Ini seorang ulama, seorang alim di kalangan tabi'in. Artinya orang-orang yang selepas sahabat, itu tabi'in. Maka kita katakan ada orang bercakap pada dia, ataupun kita kata pada Salim Abdullah Ibnu Umar ini. Dia kata apa? Anda adalah seorang yang berperilaku buruk. Perangai awak ni buruk sangat. Ya Allah. Padanya ulama ni, tabi'in ni. Okay? Okay. Anda adalah seorang yang paling berkelakuan buruk. Perangai awak ni teruk. Tu lebih kurang itulah kalau kita. Perangai awak ni teruk sangat. Ya Allah, katanya ulama. Kan? Maka, apa yang dijawab? Okay. Akhirnya, Salim menjawab. Berkata apa? Memang. Okay. Memang. Kalau kau kata aku jahat. Memang. Tapi, apa dia kata? Tapi yang tahu hanyalah engkau. Yang tahu jahat aku engkau aja. Sebab engkau yang kata perangai buruk sangat. Kenapa perangai buruk sangat? Okey, jawabnya memang buruk, tapi buruk aku tu engkau je yang tahu. Orang lain tak tahu. Sebab orang lain tak kata. Dia je yang kata.
Kita jawab balik, engkau ni memang kedekut sangat. Memang nak buat macam mana engkau seorang yang tahu yang aku ni kedekut. Orang lain tak tahu, orang kata aku pemurah je. Engkau ni memang sombong sangat lah. Memang engkau seorang je yang tahu yang aku ni sombong. Orang lain tak, sebab engkau je yang kata aku sombong. Boleh nampak tak macam mana dia menjawab? Okay? Artinya tak payah gaduh, tak payah pegang tenggang leher. Nak kata, cuba cakap apa yang aku buat, apa perangai yang buruknya. Ya. Tak payah. Engkau ni memang perangai buruk. Ya Allah, memanglah. Dan macam mana aku ni manusia. Tapi yang aku tahu, engkau seorang je yang tahu aku buruk. Orang lain tak. Sebab engkau seorang je kata aku buruk. Contoh, kalau kita nak ambil kira faktor-faktor, bagaimana nak menangkis, bagaimana nak melibas. Supaya kita tak terpengaruh, kita tak terpesona, kita tak tersiksa dengan kata-kata itu. Okey? Itu situasi yang seterusnya. Okey? Kemudian ada pula seorang sastrawan Amerika. Okay. Sastrawan lagi penulis, tulis bahasa indah ini. Sastrawan Amerika mengatakan, dia ni kena keji lagi juga lah. Okey, dia kata apa? Mengatakan mungkin saja tongkat dan batu itu akan mampu untuk meremukkan tulang-tulang aku. Batu, kayu, tongkat, apa saja yang ada boleh meremukkan tulang aku. Tetapi kata-kata kamu tidak akan mampu melukai aku. Kalau kau baling batu kat aku, baling kayu, kau empuk aku pakai kayu ke pakai batu ke, mungkinlah tulang aku meragam juga, patah riuk juga aku ni. Okey? Tetapi kalau setakat kata-kata, setakat cercaan, cakap maki hamun hang, lah, tak jadi apa kat aku. Ini kalau kita bahasa kita lah. Okey, kalau sekadar kata-kata, okey, sekadar kata-kata, pasti kata-kata itu tidak mampu melukai aku. Kata-kata itu tidak mampu melukai aku. Oleh itu, apa yang kita nak buat? Benalah penapis-penapis. Jangan orang kata sikit kembang dah telinga, merah dah muka. Kata-kata orang, dia tu gitu, dia tu begini, dia begitu, dia begini, itu tidak memberi apa-apa pada jasad kita pun. Okay, tidak mampu melukai apa-apa pun. Tidak akan melukai aku. Kalau kita mampu terima secara positif, campak balik je. Ingat, ni seorang sastrawan bagi tahu, maknanya sangat mendalam. Artinya kalau orang empuk kita pakai kayu, mungkin patahlah pakai kayu. Ataupun empuk kita pakai tongkat dia, mungkin dah kita luka. Baling kita dengan batu, mungkin juga kita luka. Jasadnya, okey? Tetapi kalau sekadar cercaan, sekadar maki hamun, patutnya sebagai orang beriman tidak akan menjejaskan apa-apa. Cakap je lah. Kau cakap. Dah habis belum? Penat ke dah? Belum, tak penat lagi? Okey, cakap. Itu secara bahasa mudahnya lah. Bahasa yang kita nak faham. Jadi orang yang beriman. Balik kita orang beriman, ingat? Orang yang ada Islam, ada ihsan, ada iman. 3 perkara dia ada. Aku pegang rukun Islam. Aku pegang rukun iman. Dan aku pegang kemanusiaannya. Insannya. Insan merasa dekat dengan Allah. Merasa diperhati Allah. Merasa kita nak orang yang nak paling dekat dengan Allah. Itu kata ihsan. Okay. Itu senario yang, ataupun kita kata situasi yang seterusnya. Okay. Sastrawan tidak tergerak, tidak terluka, tidak terganggu, tidak terjejas. Hanya mendengar perkataan-perkataan. Namun kita kata ada juga perkataan yang kita kata keluar tajamnya lebih tajam dari pedang. Ada juga. Tetapi orang beriman tidak mudah tersentuh. Tidak mudah renyuk. Tidak mudah muka panjang kalau mendengar kata-kata buruk mengenai dirinya. Angkat tangan syukur, ya Allah, aku dituduh begini, ya Allah. Tapi ya Allah, aku tahu Engkau maha berkuasa. Aku tak ada begitu. Nanti pulang balik kat orang yang cakap. Oh, letih kita weh. Sebab itu, kalau kita sakit hati, bengkak hati, tersempat doa tu. Okay? Okay, kemudian kita tengok pula. Siapa kata? Seorang pernah berkata kepada Abu Bakar Siddiq. Okay? Oh, dah terlepas. Okay, betul.
Abu Bakar, maka dia kata apa kat Abu Bakar? Ya Allah, hai. Demi Allah akan aku cerca kamu. Akan aku cerca, aku hina kamu dengan cercaan. Dengan cercaan ni kata-kata buruk yang akan anda bawa sampai ke dalam kuburmu. Masya Allah. Aku akan kutuk hang. Ni kalau bahasa kita lah. Aku akan kutuk hang sampai engkau tak boleh lupa. Sampai bawa cerita tu masuk dalam kubur. Perkataan-perkataan yang dicercakan tu sama masuk dalam kubur. Kata orang ini kepada kepada Abu Bakar. Apa jawapan Abu Bakar? Okey. Abu Bakar menjawab, tidak. Tetapi cercaan itu, okey, cercaan itu akan masuk bersama-samamu ke dalam kuburmu. Cercaan itu akan masuk bersama kamu ke dalam kubur kamu. Kerana siapa yang keji orang, siapa yang fitnah orang, siapa yang berkata-kata buruk, pasti dosanya datang. Maka cercaan itu masuk bersamanya untuk menerima balasan-balasan buruk dari Allah. Boleh nampak? Sebab itu kalau orang tengih kita, jangan cepat melenting. Jangan cepat panas telinga. Jangan cepat ringan tangan. Nak baling je kerja. Nak empuk je kerja je. Okay? Kalau mendengar, jangan tiba-tiba lidah tu nak menjawab. Betul ke tidak? Layak ke tidak aku jawab ni? Kalau yang bercakap tu orang bodoh, kita cakap kita 2 kali bodoh. Boleh nampak? Kalau orang pandai bercakap, orang mulia bercakap, ambil itu sebagai nasihat. Kalau orang bodoh bercakap, orang yang tak ada ilmu bercakap, anggaplah itu sampah-sampah yang harus kita buang. Okey. Maka kita tengok lagi insiden apa yang ada, kejadian apa yang ada. Kemudian ada seorang yang minta maaf. Ada seorang berkata kepada Amru bin Al-As. Amru bin Ibnu bin As. Okey, Ibnu bin As. Dia kata apa? Aku akan berusaha untuk memerangimu. Aku akan hentam hang. Aku akan tenyeh hang. Ini lebih kurang. Okey. Amru menjawab. Amru bin Am menjawab apa? Mulai sekarang. Okey. Bila kita cakap. Aku akan kata. Apa dia kata tadi? Aku akan berusaha memerangi kamu. Aku akan cabar hang. Aku akan lawan hang. Aku akan macam-macam. Okey. Bila kita sudah merancang untuk buat buruk dengan orang lain. Apa yang akan terjadi? Okey. Sebenarnya. Nantilah ada ubi ada batas. Hari ni ada engkau, esok aku yang balas. Kita sudah berusaha apa? Jadi orang paling sibuk. Maka apa kata Amru kata apa? Dia menjawab, mulai sekarang engkau telah menjatuhkan dirimu dalam kesibukan yang sebenar-benarnya. Orang yang dengki, orang yang hasad, orang yang sombong, orang yang nak jatuhkan orang yang nak tengih orang, siang malam dia fikir, macam mana aku nak jatuhkan orang ni? Macam mana aku nak hinakan orang ni? Macam mana aku nak malukan orang ni? Macam mana aku nak bagi dia sakit hati? Penat tak? Maknanya orang yang sudah mula merancang untuk memusnahkan orang lain, dia sedang merancang untuk membuat dirinya sibuk yang sia-sia, tak ada faedahnya, tak dapat apa pun. Sebab itu Amru jawab, dari mulai hari ini bila kamu mula merancang untuk memerangi aku, maka dari ini kamulah dijadikan orang yang paling menjatuhkan diri kamu dalam kesibukan yang sebenar-benarnya. Kesibukan yang dipimpin oleh iblis, maka iblis akan buat kita paling sibuk sehingga kita tak sempat nak sebut nama Allah, tak sempat berzikir, tak sempat solat dengan sempurna dan tak sempat bersedekah. Ini yang kita paling takut. Maka kalau ada orang ugut kita apa-apa, ancam kita dengan apa-apa, silakan, tak ada masalah. Allah ada, saya hanya berlindung kepada Allah. Ini kekuatan. Okey, itu situasi yang seterusnya. Kemudian ada seorang lagi, kita kata seorang jeneral. Mana jeneral ni? Okey. Jeneral Eisenhower. Okey. Jeneral Eisenhower pernah mengatakan, jeneral ni orang tentera lah, orang perang. Okey. Jangan biarkan diri kita menyia-nyiakan
Jangan biarkan diri kita menyia-nyiakan, pikiran kita. Menyia-nyiakan pikiran kita untuk orang-orang yang tidak kita cintai. Walaupun hanya sedetik. Maknanya apa? Kalau ada musuh kita menghempuk kita dengan perkataan-perkataan yang tak cantik, yang kita geram, yang kita nak marah, yang kita macam-macam. Kalau kamu sibuk untuk memikirkan apa yang dicakap oleh musuh kamu itu, bermakna apa? Bermakna kita apa? Dia pesan jangan bagi walaupun saat, walaupun seminit, jangan sibuk memikirkan apa yang orang kata. Apa yang orang kata. Walaupun jangan bagi satu ruang seminit pun jangan. Walaupun 1 minit, bermakna kita harus mampu menepis, kunci pintu ni telinga ni, kunci pintu mata ni, supaya tidak terlibat untuk membalas apa yang orang kata tentang kita. Jadi bila kamu memikirkan, kamu sibuk, jangan biarkan diri kamu sibuk dalam memikirkan, dalam diri, kita kata menyia-nyiakan pikiran kamu untuk memikirkan apa yang orang yang tidak kamu cintai kata. Artinya musuh lah. Jangan buang masa walaupun seminit untuk memikirkan apa yang dikatakan oleh musuh-musuh kamu. Musuh-musuh kamu. Walaupun sesaat. Apa sebab? Tak ada faedah apa-apa. Kalau orang caci kita, orang maki kita, senyum aja, senang cerita. Syukur Alhamdulillah, saya jumpa dengan anda. Anda dapat cerita tentang saya. Kemudian anda tabur cerita itu dengan macam-macam. Boleh nampak? Jangan bagi ruang walaupun seminit. Nak memikirkan apa orang kata tentang saya dan macam mana saya nak balas. Tak payah. Boleh? Sebab kita orang beriman, kita orang mukmin, kita nak tenang, kita nak lapang, kita nak kuat dan kita nak jadi pemaaf. Ini kekuatan-kekuatan besar yang kita nak angkat petang ini. Mudah-mudahan kita lah orang yang paling bahagia di dunia. Lambat sikit sakitnya, lambat sikit tuanya, lambat sikit penatnya. Itu je gunanya kalau orang tenang ni. Orang tenang ni banyak sehat daripada sakitnya. Yang kelang kabut tu, sakit kepala lah, migraine lah, sakit kaki lah, sakit tangan lah, sakit macam-macam sakit dia. Sebab itu belajar tenang, insya-Allah. Bila kamu tenang, insya-Allah kebahagiaan lain, keberkahan lain akan mudah datang.